Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Aku sekarang kat luar. Aku nak buat makeup tutorial. Aku dah share video tu tadi dekat rumah, tapi aku tak satisfied langsung. I mean like the lighting are very bad sebab aku tak tahu lah gelap. Tapi bila aku tengok balik dekat dalam kereta, lighting ni baru okay. So the makeup tutorial won't be like in a good right lighting. I'm so sorry. And here I am explaining to you guys that the makeup look is good, you know, but the lighting was bad. I'm so sorry. And I also did change my hijab style to make it look better. I hope you enjoy the video. So aku dah pakai skincare dekat muka aku. So dulu aku selalu buat kening aku macam old school punya kening tu yang tebal gitu. Lepas tu kita conceal. Aku still in love dengan cara makeup yang buat betul-betul shape kening tu. Tapi sekarang kita kena up to date. Kita kena ikut dengan trend. So aku pakai yang ni, Gimme Brow daripada Benefit. Ni saiz tangan aku. Dia saiz sangat kecil. Sebelum korang apply benda ni dekat kening, make sure untuk korang tak ambil produk dia tu semua tau. Macam banyak sangat, macam kesak-kesakkan dulu, bagi dia sikit je dekat brows ni. So start. Kan orang sekarang dah pakai benda ni, tak payah nak conceal dah kan. Tapi aku ni conceal juga lepas ni. So tak kisahlah kalau aku buat benda ni pun macam comot-comot. Nanti kita akan conceal. Aku conceal. Ada orang tak suka conceal, tak payah conceal. Concealer yang aku pakai adalah daripada Karya Cosmetic Eyebrow Kit. Dia sangat-sangat kecil and sangat-sangat best. Dulu mula aku pakai yang ni tau. Sebelum aku beli Benefit ni, aku pakai yang ni dulu. Easier, senang gila nak mati. So dia ada brush. Brush dia sangat kecil. Dan dia ada lagi satu brush. This one, angle brush. Untuk conceal. Bawah dia ada concealer juga. Tapi this time aku pakai Brow Me Kit. So I'm just gonna use the concealer. Concealer dia mantap gila. Tapi aku tak nak guna brush dia. Brush dia terlampau kecil dan menyakitkan hati. Where is my brush? Tada! Aku pakai coat medium untuk conceal. Sebabnya aku kan gelap kan. Settle dengan eyebrow. Aku akan conceal muka aku. Pakai the same thing juga. Cuma aku pakai coat yang lebih cerah. Sebab apa? Aku tak tahu lah apa perkataan dia. Tapi macam dia akan tone down ikut korang punya skin colour. Janganlah korang macam, korang dah tahu korang macam gelap, mungkin gelap lagi daripada aku. Lepas tu pakai juga yang ni. Dia tak sesuai lah. Dia kena pakai yang macam cerah sikit, jangan cerah banyak. So dekat sini adalah area aku punya jerawat. Aku tak pakai colour corrector sebab aku tak suka. So, aku dah letak dekat sini dan aku akan biar kejap supaya dia macam melekat mungkin. Sementara tu aku akan pakai ini. Kalau pakai Vaseline pun boleh je, tapi aku ada ni sekarang, Sephora punya lip plumper. Bibir kau tu tak kering nanti bila pakai lipstick. Kita dah biarkan concealer tu kat situ sekejap je, aku cakap tadi kan. Lepas tu kita akan blend dia. Tak adalah blend sangat pun, just like dab saja. Jangan macam tarik-tarik, just dab. Oh, muka aku semua aku tak pakai foundation tebal. Aku pakai concealer juga, tapi aku letak dekat tempat-tempat yang aku nak letak foundation. Sama juga pakai the light one. Letak kat bahagian bawah mata supaya kita tak nampak macam psycho ya. Mata aku yang sangat pendek, aku memerlukan concealer bawah mata. So ni adalah tempat yang aku letak concealer aku. Nak bagi macam muka tu macam adalah something sikit daripada aku tak pakai foundation langsung. Senang je, lepas tu kita akan blend. Bila aku dah habiskan semua ni, tapi macam aku nampak macam kekurangan. Macam ada some spot yang macam putih, ada some spot yang macam tak ada apa-apa. Usually aku akan letak jugalah yang ni, Karya Cosmetic Tinted Moisturizer. Tinted Sunscreen, sorry. Tinted Sunscreen for everyday use. Aku punya coat medium sebab aku gelap. Biasanya aku akan tambah dekat pipi dan kawasan-kawasan lain yang macam kekurangan warna. And again, blending. So next step is I'm gonna go with Sephora punya loose powder, smoothing translucent setting powder in code golden. Golden sebab apa golden? Sebab I am a bit tan.
ambil sikit daripada produk dia. Light je. Jadi aku akan pakai blusher tanam, which is gonna lipstick. Yes, sepatutnya sebelum loose powder kan, tapi macam aku lupa. Tapi tak apa, kita pakai je. Ini aku pakai dari kod Wardah Color Fit, kod 12. Merah gila, but I like it. Let's get brush. Oh, tengok merah kan. Tapi tak apa, that's okay. We gotta fix her. Wiggle, wiggle, wiggle. Don't leave this just like this. Jangan. Aku akan pump sikit lah daripada tinted sunscreen. Tekan kat tangan dulu. Bagi dia macam tone down. So done. Done with that. Aku akan shapekan hidung aku pakai yang light brown. Usually, aku akan tarik daripada kening ke bawah. So dia akan jadi macam ni, supaya nampak tulang muka tu. See? Sini dengan sini, beza dia. So tarik daripada kening. Okay, done dengan hidung. Okay, yang sama juga. Aku memang benda yang sama aja. Bawa sikit kat atas ni. The bronzer. Dagu sikit. Pakai colour light brown yang sama, base punya eyeshadow. Korang letak je dekat semua ni ha. Halukan je dekat semua tempat. Jadikan base colour yang macam aku cakap tadi tu. Different brush. Yang tadi tu dia macam blending brush tau. MAC 221 I guess. 224. MAC 224 ni adalah blending brush untuk eyeshadow. Yang ini aku beli dekat Shopee. Tapi brush dia macam ni lah lebih kurang. Dengan mata yang terbuka, kita akan start daripada hujung. Aku sebenarnya ambil dark brown ni sebenarnya untuk bagi nampak shape tau. Nak bagi mata ni ada shape. Nampak tak apa yang aku cuba bagi tahu kat korang? Benda sama. Eyeshadow aku takat tu je. Tapi kalau macam aku rasa macam mata kosong, aku ambil dia punya brush yang kecil ni tadi. Ambil dark colour, dark brown colour. Aku akan letak dekat bahagian bawah. So next aku teruskan dengan mascara. Sebelum pakai mascara, kepit dulu. Kepit bagi tercacak gitu. Mascara aku daripada 1 Minute Miracle. Yang ni sangat murah, RM25 je. Local product. 1 Minute Miracle ni okay lah. Dia punya produk murah and cantik je. Done. And then aku akan pakai eyeliner. Eyeliner aku pun daripada Karya Kosmetik juga. Aku memang banyak barang Karya Kosmetik. Aku rasa macam Karya Kosmetik ni convenience. Sangat-sangat senang. Kalau nak tahu macam mana nak buat eyeliner, aku ada letak link dekat description box. Ataupun maybe dekat sini ke dekat sini ke, aku tak tahu. Tapi aku pernah buat video tu, korang boleh tengok. Ini adalah Karya Kosmetik lagi sekali. Eyebrow punya pencil, tapi aku buat sebagai lip liner. So ambil brush, any brush yang boleh blend. Aku buat macam ni. Aku akan kurangkan lah, macam bagi dia tak nampak line sangat. Aku ambil balik yang aku letak dekat pipi tadi tu. Dia warna merah tapi dia boleh lah, kita boleh buat something. Letak kat lengah ya, sikit je. Dia dah macam kering sikit. Blend ke dia. Bagi yang rasa dengan colour eyeliner tadi. The final makeup look. Makeup ni sangat natural. Natural sangat. Dia banyak, dia tebal juga. Tapi dia boleh ke mana-mana lah. Macam lepas ni nak pergi raya, boleh pakai macam ni. And dia tahan. Apa? Sebab aku dah lock in dengan setting powder tadi. And kalau korang ada setting spray, and that is much better, korang boleh pakai yang tu juga. Kalau macam aku ni, aku leave it like this je. In hour or two, dia akan lagi nice. Dia akan lagi cantik. Sebab dia akan jadi macam blend in dengan muka aku, if you get what I'm saying. So tu je untuk video kali ni. Thank you guys so much for watching daripada awal video sampai hujung video. Jangan lupa subscribe, like and comment kat bawah apa lagi yang patut aku buat. See you guys on my next video. Jangan lupa like, comment and subscribe to my channel. Okay, bye.